Cuba tengok. Nampak tak? Kat saya dia macam hitam. Hitam ke? Hitam. Nah. It's okay. Dia bila PDF tu dia problem sikit. I hit PDF. Give me one minute. I'm fine. Okay. Better? Okay, madam. All right. And one more thing, guys. I have a lot of things on my screen. <clears throat> Uh, saya memang takkan buat uh, saya memang takkan buat uh, slide show atau whatsoever so apa-apa yang saya tulis kat depan ataupun apa-apa benda yang ada atas slide kamu tak nampak bagi tahu saya nampak semua jelas yang penting kamu nampak tak Okay so apa-apa yang tak nampak bagi tahu So gelap dah pula gelap juga ke gelap ni Uh, PDF, no problem. So. Give me one second, just one second. One second, take me a few minutes. One second. Tadi saya dah cuba dengan kelas tu, okey. better. Okay, so just quickly. Suka kalau apa? Biru. Okay, uh, your, this one just tak ada apa, just to go through balik benda-benda uh, yang kamu belajar lah. Okay, sebab kita takut dia tanya dalam teori nanti. Okay, especially the function. So, apparatus, ada siapa yang tak pernah masuk lab ke? dalam sekolah dulu. Jarang masuk lah. Anybody pernah guna pipet? No, Ada yang tak pernah guna? Siap yang tak pernah guna? Hazim? No, pernah betul. Pernah. Burat? Okay. Sebab practical test adalah pasal titration. So long calculation. Okay. So Uh, your apparatus over here, the name obviously beaker. Yang senang saya jawablah, yang susah kamu jawablah, biasa. So the function adalah as a container only. Tak ada apa, it work as a container for you to uh, simpan benda yang kamu nak guna, tapi kamu tak measure lagi most of the time. Kalau kamu nak guna acid, kamu tuanglah dalam tu acid. Tapi one thing, when you're using a beaker, make sure you have labelling paper. You should always label what they are. especially in your lab when most of the solution are colorless. All right? When most of the solution are colorless it's very very important to labor. Okay? Next over here. Namo benda Amira? Uh, dropper. Dropper. We call this thing dropper and the function of the dropper is to addition of liquid drop by drop or I would say um, to take solution drop by drop. Okay? Masih adalah drop by drop. Okay? Sama ada kita nak tambah solution tu drop by drop ke dalam bahan kita ataupun kita sebenarnya nak ambil solution daripada botol tu drop by drop. Okay, kita akan guna benda ni, kita panggil drop up. Next. Hmm, yang ni kalau tak tahu, tak tahulah. Alright. Najwa? Uh, Measuring cylinder. Measuring cylinder. Everything should be in English. Therefore, cylinder also should be English. Sebab lab report akan dalam English. Your practical test will be in English. Okay. Untuk yang PDT, your lab report ataupun practical test kamu semester satu hari tu ke semester dua hari tu yang kamu buat online tu dia adalah objektif betul. Saya dengar kata kali ni subjektif ya. So lab report kena bertulis saya dengar katalah jadi tak jadi saya tak tahu tapi saya dengar macam tu. So, your measuring cylinder over here the use is to measure solution. Okay? It's obviously to measure solution tapi dia tak tepat. Biasanya kita akan ambil measuring cylinder untuk measure solution when the solution is not crucial. The volume of solution bukan benda yang paling utama. Kalau volume of solution adalah benda yang paling utama Tak boleh lebih, kena tepat Kita akan guna pipet Pipet atau buret Kita takkan guna measuring cylinder Dia boleh measure solution Tetapi accuracy dia hanya up to one decimal place Bila accuracy dia up to one decimal place Bermakna dalam measuring cylinder Kalau misform tulis data dia Data kita hanya adalah 2.0 3.5 dia takkan ada dua titik perpuluhan. So kejituan dia, accuracy dia rendah. Burette dengan pipet kejituan dia dua titik perpuluhan. So kalau dalam burette dia akan jadi 2.00, 3.55. Nampak beza? Okay, that is the different. Glass rod, rasa-rasa guna untuk apa? For stirring. For stirring. Lagi? to stir the liquid usually more of glass? For stirring most of the time to uh, to stir juga tadi saya guna kata, uh, saya dengar perkataan yes to stir ataupun to mix. Okay. Alright. Ataupun I would prefer to dissolve. Uh, Miss Wong. Yeah. Uh, saya nak tanya pasal yang measuring silinder tadi tu yang untuk function dia. Mm -hmm. Uh, can measure uh, to measure solution boleh tak kalau tulis measure volume of liquid dia sama ke boleh volume of liquid boleh solution boleh okay thank you okay. untuk glass rod to stir boleh to mix boleh to dissolve boleh to dissolve apa to stir to mix or to dissolve solute and solvent tak kisah yang kita yang kita nak campur tu Alright, adalah dalam bentuk solid atau liquid Kalau saya ada liquid dengan liquid Sirap dengan air pun Kamu kena guna sudu untuk kacau Betul So, kita tak payah guna perkataan liquid atau solid Kita guna perkataan solute dengan solvent Larut, uh, Pelarut dengan bahan terlarut Okay To dissolve solute and solvent to form Yang paling penting To form homogeneous solution Okay saya Kita nak larutkan dua-dua tu Tak kisah dalam keadaan solid-liquid Ataupun liquid-liquid Kita nak larutkan dia orang supaya dia jadi Homogeneous solution Solution yang hanya ada satu fasa Larut semualah kiranya Okay, ayat kat bawah ni To stir boleh, to mix boleh, to dissolve boleh Tapi saya nak perkataan homogeneous solution Alright Next uh, Nama? Kalau tak tulis pun So form homogeneous solution tu salah Kalau tak tulis untuk form homogeneous solution tu kurang tepat Sebab dia boleh kacau tapi tak larut semua Function dia adalah kita nak kacau dan dia larut semua Okay sehingga dia larut semua Kalau amali jangan risau eh amali 2-3 walaupun kamu akan tengok sekarang secara video tetapi amali dua dan tiga kamu kena ganti balik buat hands on semester-semester dua. -semester sebab dia sangat penting untuk degree kamu Kalau kamu ambil sains Okay? Alright, next uh, Aifa Benda ni kita panggil apa? Analytical balance Analytical balance Ada satu lagi jenis balance yang kamu guna Kat sekolah, saya tak tahu kamu guna ke tak Nama dia adalah Top loading balance, pernah dengar? Tahu tak apa beza Top loading balance dengan analytical balance Top loading balance adalah penimbang yang hanya macam ni. Yang ada besi kat atas. Lepas tu tak ada penutup kiri kanan atas bawah tu. Kita letak je kat atas. Top loading balance. Top loading balance kurang tepat. Top loading balance accuracy dia saya rasa dua titik perpuluhan je kalau tak silap saya. Tapi dia boleh guna untuk timbang benda yang lebih berat. Alright. Analytical balance yang baru adalah up to four decimal place. Bermakna analitika balance kalau kamu tulis dia kena jadi 2.3715. Great. Right. Kalau yang di college kita semua adalah yang baru sebab kita dapat yang baru a few years ago. So analitika balance di college semua adalah empat titik perpuluhan. Dan biasanya analitika balance kita guna untuk timbang benda yang uh, kita nak specific Okey kita nak tahu exactly banyak mana Analytical balance yang lama sikit Zaman saya guna 3 titik perpuluhan sahaja Pun ada So dia akan jadi mungkin uh, 7.375 gram Dia 3 titik perpuluhan je Tetapi saya rasa yang paling penting uh, Selain daripada titik perpuluhan Akurasi kejituan dia uh, Bentuk dia Analytical balance mesti kena ada Kiri kanan Atas, bawah, depan, belakang Dia mesti kena kawal. Dan bila kamu nak dapat uh, value dia Berat dia Kamu kena tutup semua pintu Ni semua pintu tau sebenarnya Pintu-pintu ni boleh bergerak Ni semua pintu boleh tolak Alright ni semua pintu So bila kamu ambil uh, data Kita kena tutup semua pintu Kenapa? Angin Pergerakan angin akan tukar value Biasa buat kek kat rumah Alright, kadang-kadang uh, kalau buat dekat dengan kipas ke apa Memang kek tu dia akan agak-agak je Tapi belakang dia ubah lagi berat dia Betul? Alright, angin Angin akan ubah berat Okay The air circulation So top loading balance yang tak ada kiri kanan atas bawah tu Dia akan just top loading macam tu Duk kira kat atas je Yang tu memang kurang tempat Yang tu biasa kita guna untuk timbang benda yang berat Kalau saya nak 500 gram Kalau saya nak 250 gram Kita guna yang tu Okay Okay Alright. Next. Saya rasa yang ni. Nama? Lucky pula, Khalid. Crucible. Crucible. Alright. Yang ni kita akan buat sebenarnya dan kita akan guna sebenarnya dalam eksperimen satu nanti yang kita akan bincang is used for conducting high temperature uh, chemical reaction. Biasanya kita guna untuk drying process. Okay, biasanya kita guna untuk drying process. Dia adalah uh, kalau tak silap saya dia buat daripada ceramik. so dia sangat tahan panas dan sangat sangat konduktif kepada pemanasan. Dia bukan penebat ya, dia konduktor. So kita akan ada uh, hot plate, ada tempat pemanas. Kita letak crucible yang ada solution. Contoh solution yang saya boleh bagi air laut, air garam pekat. Kalau saya letak air garam pekat dalam crucible kita, saya letak atas hot plate pemanas. Dia akan dipanaskan sehingga semua air vaporize yang tinggal dalam tu adalah garam. So kita guna banyak untuk drying process. The heating process is actually untuk uh, bagi dia uh, bagi dia hilang air lah. Kita nak air tu hilang. 100 darjah hilang, garam tu akan tak save balik. Okay. Next. Still boys? Err... Uh, pipette bulb. Sorry? Pipet bulb. Pipet bulb. Good. Alright. That is your pipet bulb. Dia ada dua jenis pipette bulb. Yang ni adalah jenis getah. Kita tekan, kita panggil pipette bulb. Sejenis lagi dia adalah plastik satu stick macam ni. Dia adalah stick lepas ada gear kat tepi tu. Ah uh, location saya buruk. Saya minta maaf. Yang ni pun function dia sama. Kita panggil benda ni pipet filler. Alright. Yang ni guna gear. Alright. Jenis plastik guna gear. Yang tu adalah pipet filler. Yang ni adalah pipet pop. Di college kita ada dua-dua. Dua-dua kamu boleh belajar. Dua-dua kamu boleh guna. Obviously nama pun pipet bulb, pipet filler obviously adalah to fill solution ataupun uh, liquid kalau siapa-siapa yang guna liquid sama to fill solution or liquid into Pipet safely Yang paling penting Safely Kita pernah jumpa banyak student Buat benda merapu dengan pipet kita Siapa yang pernah jumpa pipet Dia adalah satu batang benda Okay yang tengah-tengah tu ada bulat tu kan Kalau pipet 25ml Dia adalah macam ni Betul Kan hmm. uh, Benda ni Yang paling teruk Bukan berlaku kat kelas saya Sebab kalau berlaku kat kelas saya Saya suruh budak tu minum terus Ada berlaku kat kelas orang lain adalah Budak tu uh, guna mulut Ya Arifah jangan terkejut And berlaku ya benda ni pada umur 18 tahun di college matriculasi Dan benda yang dia uh, Benda kat bawah tu sebenarnya adalah asid lah Saya tak tahu dari mana keberanian dia datang And we never use that sayang And kalau kamu kata nak guna benda ni Filter fana, Teacher kenapa tak guna filter fana? Sebab lubang dia ke atas Sangat kecil Filter fana tak muat The only thing yang muat Hanya adalah pipet filler Dan pipet bulk Okay tak ada cara lain Okay So safely Very safely Next Hmm yang ni tak ada apa Goggles Goggles adalah 1O2G ya eh. Kalau yang 2O tu adalah Google Ah, jangan salah pula. Goggles. Goggles obviously to protect your eyes sebab yang kita akan guna banyak especially dalam uh, lab kimia, you deal a lot with acid and base. And a lot of glassware. Selain daripada acid and base, dia sebenarnya yang paling penting adalah kaca. Kita banyak guna kaca sebab acid and base adalah menghakis. Kita tak boleh guna plastik, kita tak boleh guna kayu, benda tu menghakis. So bila kita banyak guna kaca, potential untuk pecah kaca tu memang tinggi lah. Yang ni memang pernah jadi kat kelas saya. Uh, buret Burette dia, dia clamp tu, masa dia clamp Burette tu, kan spring kan, yang college guna spring kan. Dia lepas tangan terus. Bila dia lepas tangan terus, spring tu memang kena terus kat kaca tu dengan dengan kuat. Burette tu pecah depan mata dia. Dan kalau dia memang pecah lah, Burette tu memang pecah lah. Dan right to your face So goggles tu penting Selain daripada acid and base Kalau kamu rasa alat teacher guna air je Bukan setakat solution sayang Kita banyak guna kaca Okay so goggles kena pakai Jangan Jangan kena baru hang menyesal Okay That one Nama Liana Claim and retort claim. Okay, uh, kat sini saya nak pecahkan dia sikit. Ni. Testing. Kita panggil retort stand. Dia bagi sekali, so saya nak pecahkan dia. Yang ni kita panggil retort stand. Okay. This thing. Kena tukar colour lah. Bagi nampak sikit. Oh tak jadi lah. Dia tak nak bagi saya tukar. This thing. Kita panggil clamp. Kalau nak senang. Okay. Kita panggil clamp. Kalau nak lagi tepat kat tengah-tengah ni sebenarnya ada satu lagi benda. Betul Dia sebenarnya ada dua benda kat situ. Sebatang. Okay. Lepas tu kat sini ada satu lagi. Benda ni kita panggil boss clamp. Okay. Ini jenis lama kat, uh, kat college. Ini jenis lama. Alright. Kalau yang kat college kita guna sekarang, dia adalah jenis uh, getah dan spring. Dia adalah jenis like this. I'm sorry, my drawing really bad. Dia adalah jenis ni. Dia ada ni adalah getah. Betul? Alright. Dia jenis ni. Yang ni senang lagi weh sebab dia satu je. Dan dia ada kiri kanan. So dalam satu benda, kamu satu clamp Kamu boleh clamp dua buret So pada hari yang kita nak guna Dua buret, memang kita akan guna yang ni Kiri kanan kamu ada buret Kalau jenis ni dia ada satu je Okay, ni yang barulah Yang college kita ada So uh, sesi depan Kalau balik dan Saya rasa saya tak ajar kamu dah kot Kamu akan jumpa cikgu lain Kamu akan buat amali tu Okay, very must tu, very important Next, oh yang ni orang yang sangat penting dalam hidup kamu. What is the name? Volumetric plus. Volume metric plus. Nah, pecahkan sikit. Volume metric plus hanya adalah plus ini. Benda ke atas kita panggil stopper. Biasa stopper yang kita guna kat college adalah getah. Sebab tu kalau kita uh, buat asid atau base dalam tu kamu akan perasan getah tu nanti lama-lama dia melekit, dia menghakis. Stopper yang kita biasa guna adalah getah. Okay. So volume metric plus. Nama pun volume metric. Okay. Volume metric plus ada banyak size. College kita saya rasa yang kita banyak guna adalah 250 ml. Dia ada 100 ml. Dia ada 500 ml. Yang paling besar kat college kita adalah 5 liter untuk lab assistant. Dia ada 1 liter. Lepas tu yang paling kecil saya rasa dia ada 100 meter kot. Yang paling kecil kat lab kita 100 meter. Dia ada different volume. Sebab apa dia ada different volume? Dia tak ada sengat tau. Sengat dia satu je kat atas. Alright, sengat dia satu je kat atas. Tahu tak nama sengat tu apa? Dia ada satu line je kat atas. Do you know what is the name of that line? Any idea? Tak ada? Nama line tu adalah calibrated mark. Calibrated mark, nama pun calibrated bermakna benda tu telah dikalibratkan. Alright? Kalau saya kata volumetric flux ni adalah 250 punya, bermakna sampai line ini, sampai line ini dia adalah 250. Dia tak ada line kat bawah-bawah, dia bukan macam measuring cylinder. Tak ada, dia ada satu line je. Nama tu calibrated mark. And rasa-rasa function dia. Oh, uh, apa tu? Astro webcam dah okay. Tanya. Natasha? Function volumetric flask? Saya buat measuring one specific volume. Yes. By the assessment. Yes. Saya rasa dia tak measure. Perkataan measure kurang sesuai sebab kita memang tak boleh ukur. Alright? Tapi kita boleh prepare. Sebab biasanya volumetric flask adalah saya ada asid pekat. Saya ada asid yang katakan 10 mol lah. Oi, asid 10 mol lah tu kalau kena tangan kamu boleh ada lubang lah. Kamu boleh see through, ada lubang. Okay, katakan kamu ada asid 10 mol lah. Okey. Asid 10 Molar, saya nak jadikan asid 10 Molar tu kepada 1 Molar. Sebanyak 200 ml. So, yang ni lah kita akan buat sebab saya nak 250 250 ml je. So, asid 10 Molar tu, saya perlu 2.5 ml je. Saya akan masukkan 2.5 ml asid pekat dalam ni. Lepas tu atas tu kita akan campur air. Betul? So kita sebenarnya tengah prepare solution Kita bukan measure, kita tak measure 2.5 ni semua akan measure Guna pipet Sebab pipet ada sangat Okay So 2.5 lepas tu yang lain Semua air, so dia adalah more on to prepare A specific Volume Of solution Betul, yang kamu cakap tu betul Alright, tapi daripada to measure, more on to prepare. Kita tak boleh measure sebab dia memang tak ada sangat-sangat-sangat-sangat tu. Okay, and very important to know the calibrated mark. Yang paling penting bila pegang volumetric flask nanti balik sem depan, pegang volumetric flask, setiap satu volumetric flask, calibrated mark dia duduk pada ketinggian yang berbeza. So, kamu kena cari calibrated mark kat mana. Sebab bila kamu tambah air, kamu kena tambah sampai calibrated mark tu. Okay. Lebih satu titik. Tuang, buat balik. Tak boleh lebih. So, dah dekat dengan kalibrator mark, kita akan guna apa untuk letak by titik? Dropper. Yes. Kita akan guna dropper dan wajib guna dropper. Okay. So, itu cara guna volumetric flux lah sangat penting. Yang ni. Yang ni apa? Nama dia? Evaporating dish Evaporating dish Ingat tak tadi kita ada crucible? Function lebih kurang sama Tapi evaporating dish adalah untuk mengeringkan benda Yang tak sensitif kepada wap air Sebab beza evaporating dish dengan crucible Antara satu beza yang paling beza Dia tak ada penutup Perasan tak crucible tadi ada penutup? Alright, kalau benda yang kamu keringkan tu lepas kering dapat solid, benda yang kamu dapat solid tu sangat sensitif terhadap udara, tak, sangat sensitif terhadap wap air. Okay, dan kita akan guna crucible. Kita nak tutup. Kalau benda yang kamu dah keringkan, kamu dapat solid tu, solid tu adalah kering dia boleh kekal kering tanpa apa-apa. So dia tak sensitif kepada wap air, udara kamu. Dan kita boleh guna evaporating dish. Function dia sama. Okey, satu ada penutup, satu tak ada penutup. Okey. Pakcik ni nama dia? Haa uh, pipet. Yang ni rasa-rasa volume berapa? Kalau saiz macam ni? Dua puluh lima ya. Kalau yang ada bulat tengah macam ni biasa dua puluh lima mililiter pipet the college ada yang sepuluh mililiter ada yang lima mililiter zaman dulu-lulu ada satu mililiter tapi saya rasa sekarang tak ada dah. Dah pecah habis sebab dia kecil ya. Alright. So ada twenty-five mililiter, ten mililiter, five mililiter. Diameter hujung ni, diameter hujung ni sama. So pipet filler yang sama semua boleh digunakan pakai. Biasanya dua puluh lima mililiter adalah dia ada perut buncit kat tengah 10 ml dengan 5 ml dia straight je Okay 25 ml tak ada sengat Kalau kamu perasan tak ada, tak ada Betul ke benda tu panggil sengat? I don't know what it call Tapi tak ada line-line-line tu lah I, I, Saya google tadi Saya rasa dia sengat Betul ke? Alright Yeah thank you I, I google right before your class seriously Nak tengok history pun boleh Uh, tak ada sengat dan untuk 25ml sama macam volumetric flask Kalau kamu nampak dalam uh, buku kamu Ataupun uh, kertas kamu Dia ada satu line je kat sini Sama nama dia Nama dia calibrated mark Okay Nama line tu adalah calibrated mark Bermakna untuk pipet tu kita akan guna pipet filler Kita akan tarik solution sampai kat sengat atas tu sama, tak boleh lebih. Kena sampai ngam-ngam kat situ. Okay? Tapi, good news. Untuk 10ml dengan 5ml, most of the time dia ada sengat. Most of the time dia ada sengat. Alright, sebab tu kita tak beli dah untuk yang satu, untuk yang 2.5, tak beli yang tu dah. Okay? And... Tak ada apa, just to dispense more amount, small quantity of liquid ataupun saya nak tukar sikit jawapan yang ada kat sini. It used to dispense ataupun to transfer. Okay, kita akan ambil solution to transfer ke tempat lain. Bukan small quantity. Specific quantity. Ataupun accurate quantity. Sebab pipet adalah up to two decimal place. Bila saya kata 25, jawapan teacher 25 ni salah tak? Sebab bila kamu tulis, dia patut tulis 25.00. Dia adalah up to kejituan 2 titik perpuluhan. Yang ini sangat penting. Sebab bila dalam exam kamu tulis 25, kita tak bagi maka. Sama juga dengan buret di bawah nanti. Kalau buret kamu adalah 5, reading kat buret kamu dapat 5. Kamu pun tulis 5. 5 kita tak terima. Kita terima 5.00. Even though kamu bermula, ada initial reading kan? Ingat kan? Ada initial reading. Kalau initial reading sekali pun tak boleh letak kosong. Kena letak kosong, point kosong, kosong. Benda ni adalah kejituan apparatus. Is the accuracy of the apparatus and you cannot miss the decimal places. Okay? Benda ni sangat penting sebab memang kita potong makah. Okay? Pipet dengan buret mesti dua titik perpuluhan walaupun kosong. Make sense? Okay? So... Uh, that is your paper so we go all the way down till your burette over here so burette first question kenapa eraser saya tak nak bagi saya iris ah Okay okay. so my burette over here soalan teacher yang pertama pandai ke nak baca Tahulah Deja. Let's see. Okay. Soalan saya. Volume maksimum untuk biorep? Anybody? Dia ada satu saiz dia standard. Volume dia adalah? Najihah? Lima puluh. Lima puluh. Itu volume standard untuk biorep. Betul? Kalau lima puluh, soalan cica. Mula dari bawah ni ataupun mula dari kosong sini. Mula dari bawah sekali atau kosong. Hazim? Salam. Mula daripada bawah ni, penghujung biurat Alright. Ataupun daripada sengat paling last. Farah? Sorry. Kosong ke? Kosong. Kita mesti kena mula daripada sengat paling bawah. Alright. Saya guna sengat paling bawah sebab dia bukan kosong sebenarnya. Kenapa eraser saya tak nak function? Okay. So, solution kat sini, solution kat bawah. Alright. Sini. Oh dear. Can you just work please? Ha, ah, I hate you. Tadi kelas okey je. Okay. So, Kat bawah ni yang tak ada sengat ni, okey, dia akan tak ada lah. Kat bawah ni tak ada sengat, last ni dia kena penuh dengan solution sentiasa. Kamu tak boleh biar solution tu turun sehingga bawah ni. Tempat ni kena penuh dengan solution kamu sentiasa tak kisah asid atau base. Bermakna yang kamu boleh bergerak, yang kamu boleh baca hanya adalah bermula daripada sengat last sehingga sengat last. Okay? Bawah ni kena sentiasa penuh dengan solution. Kamu tak boleh bagi dia run sampai bawah, sampai kat tips. Lepas tu, teacher habis lah. Ataupun kamu bagi dia run sampai sini. Lepas tu, sengat dia dah tak ada. Teacher, so yang ni berapa? Soalan saya senang je. Tuang balik, buat balik. Okay? So kat sini kena sentiasa full. Tak boleh ada apa-apa kosong. Cara nak baca Burek, kita akan tengok nanti ada latihan. Kita senangnya start baca daripada atas. Okey kosong dia sebenarnya duduk kat atas 50 sebenarnya duduk kat bawah Itu cara kita baca Alright, dan tak ada tolak-tolak 50 Tak ada, kita baca dari atas sampai bawah That's it Okay, so burek uh, Fixed volume 50ml Tak uh, lain dengan pipet Dia mesti adalah fixed volume 50ml Soalan saya ada satu je Untuk uh, geng-geng PDT Macam mana nak isi buret Guna apa? guna filter funnel. Okay Lagi selain daripada filter funnel, apa lagi? Lagi ada satu benda lagi. Measuring cylinder. No, buat apa nak guna measuring cylinder? Filter funnel lagi. Beaker. Beaker kita akan guna beaker, kita akan sentiasa tuang daripada beaker, kita takkan glass road. Glass rod. Perfect. Alright. Mesti kena ada filter funnel. Benda ni kita panggil filter funnel kat bawah ni. Alright. That is your filter funnel. Mesti ada corong ni. Saya tak tahu BM panggil apa. Mesti kena ada filter funnel. Mesti kena ada glass rod dan biuret Okay. Untuk avoid air bubble. Macam saya cakap, biuret kena lengkap, kena tepat dengan tak ada air bubble. Dia kena penuh dengan solution sentiasa. So, kena avoid air bubble. Sayang, dia kurus je weh. Dia kurus gila je. Bayangkan ada air bubble dalam tu. Kamu kena buang balik semua solution tu, isi balik. Sebab kamu nak bagi air bubble tu keluar. So, cara untuk avoid air bubble adalah, tak ada cawan pula, hmm, botol air pun jadilah. This is your what do we call, glass rod. Cara dia, kalau teacher tuang, teacher akan lekatkan buret tu, uh, buret pula. Uh, beaker tu lekat dengan your glass rod. So, solution akan mengalih turun. So bila solution mengalir turun dia akan turun dengan slow lah a uh, Flow lah betul So tak ada air bubble Tapi kalau tak ada glass rod kamu tuang macam ni kat filter fana Biasa tuang benda kan So hantau lah dia akan drur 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 dalam Air bubble tu hang menangis Okay So mesti guna glass rod Thank you Okay next benda ni panggil apa benda? Test, test tube bro. Ada dua. Test tube uh, rack ataupun boiling tube rack. Kalau yang besar, lubang besar boiling tube. Kalau lubang kecil, test tube. Okay, wajib guna. Wajib guna. Tak boleh tak boleh biar test tube kamu bergolek atas meja lepas tu jatuh pecah. Ha, yang tu saya tak minat. Pecah-pecah semua saya tak minat. Entah-entah benda tu Hang dapat free, Hang start lah. Okay. Ah uh, hold the our uh, multiple test field at the same time. So tak ada apa yang tu. Filter funnel. Saya dah bagi dah. Filter funnel. Use to funnel liquid from one container to another. Nak tambah sikit boleh? Use to funneling liquid from one container to to small mouth apparatus bila masa nak guna filter fana. Alright, bila masa nak guna filter fana. Bila apparatus yang kita guna, mulut dia tu kecil. Contoh buret, Contoh volume metric flask adalah antara dua orang yang kita akan guna filter fana. Bila mulut dia kecil, kamu tuang guna beaker, dia senang tertumpah lah. Dia senang jatuh kat tepi-pi. Tepi so guna filter fana lah. Alright. Bila kita transfer kepada mulut yang kecil-kecil tu apparatus yang mulut kecil-kecil. Okay. This thing, panggil next conical flask. Conical flask banyak guna bi masa kita akan banyak guna masa bila untuk mix time solution kita banyak guna masa titration. Untuk siapa yang dah buat last semester, burek. Lepas tu kamu buka burek tu kan? Kamu nak solution turun kat, kat conical flask kamu betul. Kenapa tak guna beaker yang duduk kat bawah tu? Sebab beaker mulut dia besar. Betul? Mulut dia besar. Bila kamu swirl, sebab bila buat titration, kamu kena goncang. Sentiasa. So, bila kamu guna beaker, dia senang tertumpah. So kita takkan guna vehicle lah. Kita mesti akan guna conical flask sebab mulut dia kecil ke atas, besar kat bawah. So solution yang kamu goncang akan duduk kekal di bawah dan dia takkan tertumpah. Biasanya kita akan guna conical flask sebab benda tu kita nak ada goncang, ada goncang, ada pergerakan. Dan kita akan guna conical flask. Okay. Okay kita takkan guna conical flask untuk uh, measure apa-apa ya walaupun kalau kamu tengok conical flask most of the time dia ada sengat ni. Kita tak pernah guna conical flask untuk measure apa-apa. Ignore sengat-sengat tu. Okay? Kita hanya akan guna untuk bila kita ada campuran yang perlu pergerakan dan kita akan guna conical flask. Dalam syllabus kita kita akan guna dalam titration sahaja. Okay? Next. Yang ni, adalah test tube Boil. boiling tube boiling, boiling tube boiling, boiling kenapa boiling kenapa kamu rasa dia boiling sama je kan nampak so macam sama je kan they used to strongly heat so dia so sebab dia heat under bunsen burner kalau kita nak direct flame saya ada api Okay, saya ada uh, fire. Lepas tu saya nak letak satu tube atas fire tu. Benda tu mesti adalah boiling tube. Okay. Tapi sebenarnya test tube yang baru semua pun boleh. Okay, test tube yang baru pun boleh. Test tube yang ada kat college kita boleh. Test tube mahal boleh. Okay. Tapi uh, kalau strongly heated substance memang kita guna boiling tube lah. Kalau dia dah guna perkataan strongly heated tu memang boiling tube lah. Okay. Beza boiling tube dengan test tube. Saya dah lukis dah. Apa beza dia? Size. Betul? Selain daripada size sebenarnya adalah kaca. Kalau uh, jenis kaca yang kita buat boiling tube dengan test tube sebenarnya boleh berbeza. Okay. Test tube biasa kita guna untuk campuran. Nama pun test tube. Saya nak test sedikit benda. SEM 2 nanti kamu akan banyak guna test tube untuk kamu buat chemical test. Saya ada apa-apa organik, saya letak dengan apa-apa penguji. Saya nak uji benda tu. Kita letak 2-3 drop je, kita nak test sikit je. Yang time tu kita akan guna test tube. Kita hanya nak untuk menguji sesuatu bahan. That time kita guna test tube. Okay, question so far? Senang. Tak ada apa, yang ni just Uh, benda ni kamu akan guna, kita biasa guna Just nak ingat-ingatkan balik Apa benda yang kamu biasa jumpa tu lah Okay uh, Dan nama yang dalam English Sebab ada penyara kata student belajar BM kat sekolah So kita pun buatlah benda ni Itu je Ada yang belajar BM ke kat sekolah? Okay BI sama je Belajar yang penting rajin. Okay. Okay. So soalan dua kat situ tak ada apa sangat Cuma adalah teknik membaca ayat Kita akan banyak buat titration obviously So you'll be doing this a lot lah Okay So over here the cons uh, first thing before before over there adalah titran. Titran adalah orang yang duduk dalam burette. Okay, that is your burette. Titran adalah nama untuk uh, solution ataupun liquid yang duduk dalam burette. Analyte adalah orang yang duduk bawah. Cikgu saya ajar hafal macam mana dulu? Titran. T kan? Burek. Analite. A betul? Analite. A. Pandai tak? Cikgu saya ajar macam tu dulu. Okay. So, titran adalah yang duduk dalam burek. Analite adalah orang yang duduk di bawah. Okay. So... The concentration of dilute sulfuric acid is determined by titrating 50 cm3 of the solution with 1.0 molar densimeter cube of aqueous NaOH. Daripada soalan ni, rasa-rasa saya ada sulfuric acid H2SO4, saya ada NaOH. Siapa titrant? Siapa duduk sebagai titrant? NaOH atau H2SO4? H2SO4. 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 h NaOH. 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 And the light untuk case ini adalah H2SO4 salah satu tips tips sikit lah alright uh, tak, uh, confirm betul uh, tapi most of the time dia berlaku macam tu yang ada volume kan yang ada volume kena duduk kat bawah lah sayang kan kita letak benda tu dalam biuret sebab saya tak tahu saya nak guna banyak mana lagi right saya akan bagi saya akan buka bagi NaOH tu turun sampai color tu berubah baru kita stop Betul? So saya, kita tak tahu sebenarnya banyak mana lagi analogi saya nak guna. Biasanya macam tu kan? So yang dah ada volume biasanya akan sebagai analyte. Dan baca ayat dia sayang. The concentration the concentration of dilute sulfuric acid is determined by titrating 50 cm cube of the solution. Solution kat sini adalah H2SO4. Titrating 50 H2SO4 with NaOH. So with NaOH, bermakna NaOH duduk dalam biurat lah. Okay, kalau NaOH nak duduk dalam uh, analyse sekarang, kalau NaOH nak duduk dalam conical flask sekarang, banyak mana kamu nak letak dalam conical flask? Betul? Tak cakap kan? So a bit of tips over that. Kalau yang dah ada volume, biasanya dia adalah analyte. Benda yang kita nak analisis. Benda yang duduk kat bawah. Burette ataupun titron adalah biasa yang kita tak tahu volume dia berapa. Betul? Alright, ingat yang ni. Yang ni sangat penting ya. Alright, sebab eksperimen dua kita buat titration balik. Saya tanya balik masa eksperimen dua hang lupa hang jaga. Alright, so yang tu tak ada apa. Okay, yang ni baca. Saya nak tahu initial reading yang kamu dapat uh, Atau apa macam ni, kiri kanan Siapa initial, siapa final? Kiri, initial ke final? Inisher. Initial Initial oh. Najwa kata initial Alright Ada yang tak setuju bahawa dia initial? Saya nak ingatkan sekali lagi. Buret. Lukis saya tanya. Alright, ada kawan yang rasa faham. Mm. Good. Kita tengok. Buret kosong duduk atas. Satu. Dua. Rasa-rasa. Sampai kat sepuluh dulu atau sampai kat dua puluh dulu. Sepuluh. Sepuluh dulu. Sepuluh. Baru dua puluh. Betul? So initial adalah yang ni. Final adalah yang ni. Okay. Ingat ya kita baca daripada atas. Tengok ya. Eh. Tengok uh, nombor yang dia bagi. Kosong ke atas. So yang ni saya yakin adalah sembilan. That is my tan. Turun kat bawah sepuluh. Betul. So soalan teacher, kalau yang ni adalah 10, kita zoom in sikit. Alright. Kalau yang ni adalah 10, 10 bermakna line ni sayang. Soalan teacher, line ni adalah? 11. Perfect. Baca daripada sengat atas, bukan bawah. Ingat yang tu. Burette lain eh. Burette bukan macam benda yang lain. Benda biasa kita baca dari bawah. Measuring cylinder kita baca dari bawah. Semua benda kita baca dari bawah. Betul? Dia naik ke atas. Burette lain. Sebab burette akan sentiasa duduk ke atas menurunkan solution. Solution duduk atas penuh pada awal. Lepas tu kita buka stop cock, solution turun. Betul? So burette sentiasa baca dari atas, kosong sentiasa duduk atas. Okay? So sengat yang ni 10, yang ni 11. So over here adalah 12. Yang ni adalah 13, lepas tu teacher ada 14. So kamu sampai kat sini 15. Setuju yang ni? Soalan saya. Dia sekarang adalah bacaan untuk initial sekarang adalah 13 atau 14. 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 Lengkuk tu kita panggil apa sayang? Lengkuk tu kita panggil apa? Meniscus. Meniscus. Alright. Kita akan ambil lengkuk yang di mana lengkuk tu saya tak tahu kenapa saya tak, tak boleh tukar pan colour. Apa jumpy kelas saya tak smooth eh. Kelas <tus> pagi tadi saya ada kelas 8.10 tadi. Okay je everything. Tak ada jam, tak ada black screen, tak ada tak boleh tukar colour. Apa ni doa apa kat saya ni. Uh, benda ni kita panggil meniscus. Dan bila kamu buat uh, baca air adalah sentiasa like this sebab contact surface area dia. So dia sentiasa melengkung. Dan bila dia melengkung kita sentiasa bawa baca lengkungan bawahnya. Okay kita mesti kena baca lengkungan bawah dan lengkungan bawah dia adalah 14 dan disebabkan dia adalah buret sayang. So jawapan dia kena jadi 14 point. Kosong, kosong, thank you. Siapa yang tulis empat belas salah yang hanya betul adalah empat belas poin kosong Okay. So kat sini. Alright. Kat final pula. Arif. Tadi Arif tak jawab soalan saya. Auni. Auni tadi duk keluar masuk. Auni ada sekarang. Auni jawablah. Final. Auni. Auni Hasbullah. Haa dua puluh dua Yes Dua puluh dua kosong-kosong I want to insist On the decimal place I can guarantee with my life Kalau decimal place kamu salah Kamu kena tolak maka Bertuah kalau tolak maka Tak bertuah kalau tak dapat maka langsung Okay So Sama Kita baca dari atas Sengat ni dua puluh That is my twenty one Tapi bukan meniscus. Meniscus saya adalah sini So Dua puluh Dua puluh dua saya rasa macam 21.5 Kan? Cuba ambil pembaris Kamu letak 22 ke 21.5 Kamu rasa? Tengok sekali lagi 22 22, let's see Cara dia biasa kita akan letak black paper, uh, white paper kat belakang lah. Okay. 21.5 kot. Let's see. Okay. Yang ni kat sini saya guna line sebab saya duduk kat komputer. Kalau uh, kat biasa kita akan guna kertas je lah. Okay. Kita cuba. discuss. Okay, dua puluh dua bolehlah. Dua puluh dua. Okay, so dua puluh dua. Okay, so that is your twenty two. Dan macam mana nak dapat volume? Tolak apa? Tolak apa? Final tolak initial. Final tolak, Final tolak initial. Alright, Natasha, saya boleh baca dah. Bibir kamu hebat lah saya. Punya lah elok, line kamu dan kamera kamu. Final tolak initial. Uh, tak nampak tolaknya? final tolak initial sentiasa. Okay. Sebab value final sentiasa lebih tinggi daripada initial. Sama juga dengan titik perpuluhan. Titik perpuluhan kat sini mesti adalah dua. Okay. Perasan nak saya tak letak mililiter sebab dia dah letak mililiter kat sini. Ini cara biasa standard kita buat table. Kita tak akan letak mililiter tu duduk ulang 2,000 kali. Kita akan letak mililiter tu kat sebelah. Okay, supaya kita tak payah ulang dah. Make sense? simple. Write a balance chemical equation for this reaction. Yang ni kamu belajar dah kat sekolah. Yang ni tak ada apa. NaOH aqueous campur dengan H2SO4 aqueous. Fasa aqueous wajib. Untuk siapa yang tu, tak tambah, sila tambah wajib. Semua acid and base. Nak tahu bila masa aqueous betul? Soalan dia, bila masa saya tahu dia aqueous. Sayang, semua asid base dengan betul-betul Mesti adalah aqueous Takkan jadi liquid Semua asid dan base mesti adalah aqueous Dapat apa sayang? Arif tadi saya panggil hmm? Natrium sulfate yang... NA Natrium sulfat ya and NA apa? Na2SO4. Na2SO4. Soalan saya kenapa Na2SO4? Ah. Uh. Eh. Hmm. Ya. Kenapa Na2SO4? Yang lain ada siapa-siapa nak tolong? We then uh, because the charge of sulfate ion is so4 2 minus and then we cross and a is a plus so4 is a 2 minus and then we cross and a plus so4 2 minus cross so must be na 2 so4 and because it's a neutralization between acid and base. neutralization between acid and base will forever give you water as a byproduct. Water. And water sentiasa pure liquid. Air sentiasa takkan wujud dalam campuran, air sentiasa liquid. Aquas ada air, water pure. Okay. Balance ke? NaOH berapa? Amira? 2. H2SO4? H2SO4? Why? And A2SO4? Uh, one juga. One. Water? 2. Easy. Soalan macam ni tak keluar exam. Tak ada lah. Soalan macam ni keluar juga exam. Senang je. Okay? Senang je. Balance equation sangat penting nanti dalam calculation. Okay? Calculate the concentration of molarity of dilute sulfuric acid. Okay. Calculate the concentration molarity of dilute sulfuric acid. So, I Oh, okay. I can go data. Nih. Yang ni saya rasa tak apa, saya tak nak kira dulu Nanti sebab eksperimen satu tak guna lagi Eksperimen dua kita akan guna So kita akan belajar kat sana Okay Ada yang dah kira tak? Saya boleh check jawapan Okay uh, Tak apa, yang tu kita akan kira. Sebab sekarang kalau saya ajar pun panjang cerita dia. Dan eksperimen satu tak guna apa. Eksperimen dua yang guna. Okay. Ada masalah untuk yang tu? Ni saya saya yang saya paling dah... yeah. Ya. Saya dah... saya dah kira yang molarity tu. Aha. Dapat berapa? Saya dapat 3.125 3.125. Ada orang lain? Tak ada. 1.0 uh, Sat Sekali lagi tadi Tak eh? Ah. Saya tak percaya kat skema dia Boleh tak ah. Saya rasa skema dia salah Oh betul. Jawapan lain tadi sekali lagi. Jawapan. Arifa tadi. Jawapan saya 3.125 mol. No. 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 Thank you miss. Lagi. 1.0. No. Uh, tips dia. M1B1 equals Uh, M1V1 over M2V2 Equals to A over B uh, Err 1A over B MAVA over MBVB Equals to A over B Tak apa nanti eksperimen dua Saya adjust. Sebab eksperimen satu tak guna calculation ni So saya malas nak ajar Kita more on benda basic macam mana nak baca Buret benda-benda tu je Okay calculation semua tu kita masuk nanti Okay Alright pre-lab Relay pun senang je. Uh, baca dah eksperimen satu. Okay. Kita ada masalah juga kat sini. Saya se PDF komputer saya tak suka kat saya. Oh dear. Just don't like me. yeah <laughs> Tak nampak ke? Nampak miss. Beres. Okay. Prelab 1 Untuk yang ni ada video boleh scan, ada video ke uh, Crux Lab boleh tengok macam mana nak guna. Okay. Yang ni baca sendiri malas. Kita nak pergi kepada soalan. Uh, lab, uh, lab manual baca dah kan? Lab manual saya takkan go through dengan kamu eh. Alright, lab manual baca sendiri. So, kat sini. Experiment one nanti kita akan bincang untuk determine the formula unit of a compound. Okay, kita akan identify the formula unit of a compound. Bermakna kita nak cari sebenarnya adalah kalau yang saya nak cari minggu depan adalah zinc chloride. Kita nak tahu zinc chloride adalah ZnCl berapa. Zn berapa, Cl berapa. Yang tu adalah formula unit. Okay. Alright. Uh, Okay saya, saya, saya tak boleh nak tulis Saya tak puas hati Bila betul -betul saya, saya tak boleh nak tulis ah, this is Okay the, uh, Define the term of compound over here Dalam nota pun ada Saya rasa uh, Define the term of compound Jawapan Anybody A compound is a pure substance that contains two or more types of atoms of, ele of elements that are chemically bonded together in fixed proportion. Yes, all right, a substance is a pure compound, all right that composed of two or more atoms of different elements that are combined chemically in a fixed proportion. okay? I just don't like it when I cannot write, you know. Just don't like it. Let's try this. Kenapa dia gelap weh? Oh, ah! What's wrong? What's wrong? Apa jadi pada laptop I? I am sedih. Are you sedih? Hang tak sedih je. Saya je sedih. Stress. I is stress. Tak boleh, tak boleh. Tak tulis, tak boleh. Ataupun nak jimat masa sikit. Ada soalan yang tak boleh jawab ke? Ada soalan yang tak boleh jawab? Ada Madam. Soalan Madam. mana? Soalan prosedur nombor Soalan prosedur nombor dua. Lagi? Saya Soalan nombor empat kan? Miss. Soalan nombor empat. Uh, intro ke prosedur? Uh, intro. Okay. lah, Give me some time. Saya so kena convert as a picture. Tak tahu apa masalah dia tak nak bagi saya pergi buka. Baca doa apa weh? dia nak Oh, construct calculation tu eh. Tenang je. Sorry guys, I, I I really apologize for this saya sebab tadi saya buat pun okey je dengan kelas saya yang lain. So saya tak prepare option lain. Okay. Pas. Sorry. Feel bad. Okay. Okay go through balik. Kalau soalan yang boleh jawab, saya rasa tak ada masalah, tak ada masalah kot. Nah. Okay, soalan yang boleh uh, cari sendiri tu saya rasa define the term-term ni saya tak go through lah. Boleh jumpa kot. Okay. Uh, define the term of compound kita dah go through tadi. And then uh, define what is the formula unit of a compound. Tahu ke jawapan? Formula unit of a compound class. Okay. Yeah. Uh, formula unit of a compound, the empirical formula of an ionic compound. Okay, the empirical formula of an ionic compound, which represents the lowest whole number. perkataan empirical formula dengan perkataan lowest whole number, ratio of the ion in the compound. Okay, yang ni tak ada apa. Soalan tiga, state the difference between empirical formula and molecular formula. Apa beza empirical formula dengan molecular formula? Empirical formula represents smallest mole. Why? Molecular formula is represent the actual mole of ratio. Smallest ratio. Ataupun simplest ratio. Bukan mole eh. Smallest ratio ataupun simplest ratio. Okay. Of each atom in the compound. Alright, well the molecular formula showing the actual, perkataan actual Sama bukan more ya sayang, the actual ratio of each atom in the compound Okay, perkataan simplest dengan perkataan actual ratio Alright, yang tu beza dia Boleh jawab dalam ayat, boleh jawab dalam table. Dua-dua kita terima Next, soalan empat. Tadi ada kawan kamu tanya soalan empat. Soalan empat ni ke? Next dah. Determine the formula unit of the compound. The formula unit of a compound can be determined if the composition or the ratio of the element is known. Consider a compound that contains 0.2 mole of aluminium and 0.3 mole of oxygen. Determine its formula unit. Penakira empirical formula. Tahu empirical formula? Yes. Kita akan guna cara empirical formula basically. So kalau empirical formula, sekarang saya dah ada number of mole, saya nak cari mole ratio. Kita kena buat apa? Apa first step kamu rasa-rasa? Buat table. Kamu ada aluminium dengan oksigen Element Next, kamu ada number of mole terus Dia bukan bagi mass Dia bagi number of mole terus So aluminium number of mole adalah 0.2 Yang ni adalah 0.3 Betul? Alright, kita dah skip satu step Sebab biasanya kita akan mula dengan uh, Kira number of mole Number of mole dia dah bagi Kita pergi kepada simplest uh, Simplest ratio Simplest ratio bermakna kita akan pilih number of mole yang paling rendah untuk dibahagi antara dua tu. So 0.2 dengan 0.3 paling rendah 0.2. So kita akan ambil 0.2 bahagi dengan 0.2 dapat 1. Untuk oksigen 0.3 bahagi 0.2 kita dapat 1.5. Tapi Simplest ratio kat sini tak boleh jadi nombor titik perpuluhan. Kita nak kena jadikan dia whole number. Dan yang ni lain daripada SPM kamu adalah kita tak boleh round off. Kita tak boleh bundarkan. Yang kamu boleh bundarkan hanya adalah bila dia 0.1 dan 0.9. Maksud teacher, kalau dia adalah 1.1 kamu boleh round off jadi 1. Kalau dia adalah 1.9 kamu boleh round off jadi 2. Tetapi kalau dia adalah 1.5 Tak boleh round off Kamu kena darab dengan something Supaya dia jadi nombor bulat Kamu kena darab dengan nombor paling kecil Supaya dia jadi nombor bulat So 1.5 darab 2 lah Dia akan jadi 3 Contoh lagi ya eh, 1.3 1.3 darab dengan 2 Kalau darab dengan 2 baru 2.6 Tak boleh juga So, 1.3 darab 3 akan dapat 3.9. 3.9 boleh round off. Sebab dia ada 0.9. Okay. Contoh lagi, kalau uh, soalan bagi 1.25. Kamu kira-kira kamu dapat 1.25. Kita akan darab 4. Sebab bila darab 4, dia dapat 5.0. Biasanya cara nak darab dengan berapa tu akan jadi problem, betul? Saya akan cakap dengan budak pegang kalkulator bermula dengan darab 2 kalau darab 2 tak dapat nombor yang kamu nak macam ni 2.6 tak boleh lagi dan kita akan darab 3 darab 3 pun tak boleh lagi dan kita akan darab 4 dan bila saya kata darab kita bukan darab dia je bukan uh, 1.5 je darab 2 2 kena darab nombor yang faktor yang sama so kalau 1.5 kena darab 2 bermakna 2 2 kena darab 2 Therefore, aluminium akan dapat 2.0, oksigen akan dapat 3.0. So, bila aluminium dapat 2, oksigen dapat 3, formula unit of this compound will be Al2O3. Dan cara yang kita tu akan tulis, nombor akan duduk di bawah sebelah kanan. Dan metal akan sentiasa datang sebelum non-metal Logam akan duduk di depan Bukan logam duduk di belakang Selalunya Okay tu cara tulis Jangan terbalik ya Nombor jangan duduk kat depan ya Nombor kena duduk di bawah sebelah kanan Okay Tu cara tulis Kadang-kadang budak dah kira semua betul dah Tapi salah Okay Next List the safety precaution in this experiment The compound should not be heated to the point that it melts Hmm Yang ni kamu jumpa ke jawapan? Yang ni saya nak bincang dalam post like Okay, saya nak bincang dalam post like Siapa yang tak jumpa, jumpa Safety kat sini saya nak at least 4 precaution Dan saya tak nak precaution je. Saya nak juga dengan ways to overcome. Precaution adalah step yang berhati-hati. Apa yang kamu kena berhati-hati dalam amali ni. Betul? Jangan bagi problem je kat saya. Saya nak sekali dengan solution. Kalau kamu kata uh, the temperature should not, uh, sorry the compound should not be heated sebagai satu precaution. Kenapa? Ataupun macam mana nak award? Okay, macam mana nak avoid supaya dia tak overheated. Okay. Semua precaution yang kamu bagi kena datang dengan reason ataupun ways to overcome. Yang ni saya nak tanya balik dalam post lab nanti. Saya nak sekali dengan ways to overcome. Macam mana nak selesaikan masalah yang kamu cakap tu. Okay, jangan bagi masalah kat saya. Oh, satu lagi. Semua precaution saya terima kecuali uh, parallax error setakat ni. Saya tahu dah jawapan yang kamu akan tulis parallax error menyampa saya. So, saya nak benda lain selain parallax error. I know your eyes having problem. Hampun memang parallax error je dalam otak kamu. Alright, parallax error way to overcome adalah hang tukar mata hang tu. Okay. Uh, I want anything other than parallax error. Okay, figure that out, go and find that out and I want dengan solution. Saya tak nak masalah je. Saya nak tahu macam mana nak solve. Okay? Okay. Data. Calculation. Okay. Calculation. Yang ni kita go through sikit. Saya bagi tips. Saya takkan ajar. Nak kira saya takkan bagi jawapan saya bagi tips je nak kira okay mass of empty crucible plus lid yang ni adalah crucible dengan penutupnya berat dia nampak tak empat desimal uh, empat titik perpuluhan so memang kita akan guna empat titik perpuluhan lah jawapan akhir pun kena empat titik perpuluhan lah okay yang ni adalah mass of crucible plus lid plus magnesium okay So, Benda pertama yang saya nak kamu cari, saya bagi tips saja ya. Saya nak mass of magnesium. Boleh dapat? Okay. Boleh, madam. Okay, dah nampak jelas lah. Boleh dapat mass of magnesium dari sini. Next, yang ni adalah mass of crucible plus lead plus magnesium oxide. Yang ni bermakna dah bakar lah. Oxide bermakna you have already start the burning. Okay, kita dah bakar. First heating, second heating. Nampak tak first heating lagi tinggi daripada second heating? Kenapa? Sebab dalam ni masih ada air. So rasa-rasa lepas first heating saya panaskan untuk kali kedua sebab mass, sebab ada air lagi dan mass saya berkurang. Bermakna antara first heating dengan second heating kelas. Siapa lagi kering? Second heating. Second heating. So kat sini. Kalau kita nak ambil data, kita akan ambil first heating atau second heating. Atau kita ambil purata. Rasa-rasa. Fikir logik. Saya dah keringkan sekali. Tapi saya rasa nak, nampak macam lembab lagi. So saya keringkan kali kedua dan berat dia turun. Bermakna tadi masih ada air lah yang lembab tu betul lah. Saya dah berjaya keringkan dia sekali lagi. Dan tadi saya dah tanya soalan, second heating adalah lebih kering. Lebih kering bermakna tak ada air. Kita akan assume kurang air. Betul? So soalan saya sekarang, saya nak kira, saya nak ambil data. Saya akan ambil first heating atau second heating atau purata. Second heating. second heating. Yes. Kita akan ambil purata tak? Tak. Kita tak boleh ambil purata kat sini. Walaupun dia ada first heating second heating kita takkan ambil purata sebab saya tak nak air. Kita nak produk kita sekering yang mungkin. Okey saya tak nak air. Saya nak produk kita sekering yang mungkin. So kita hanya akan ambil second heating. Setuju kat sini? Dan kat sini apa yang saya nak daripada second heating adalah saya nak kamu kira mass of oxygen. Sebab apa mass of oxygen? Magnesium oxide. Tadi kita dah dapat mass of magnesium. Kita ada mass of empty crucible plus lead plus magnesium. Yang bawah ni pula adalah mass of crucible plus lead plus magnesium oxide. Sekarang saya hanya nak mass of oxygen. Boleh dapat? Nampak? Jelas? Alright, which is this and this. Betul? Tolaklah. Kamu akan dapat mass of oxygen. Dan sekarang kita nak cari uh, empirical formula empirical formula sampai bila pun takkan ubah, table dia sentiasa adalah element. Sorry, table saya tak cantik. Alright, which is magnesium hari ini dan oksigen. Benda pertama yang kamu kena masukkan adalah mass yang kamu kira tadi. Benda kedua, cari number of mole. Cari number of mole adalah formula. Saya bagi formula, saya takkan tolong kira. Mass over molar mass of magnesium. Yang ni mass of oxygen bahagi molar mass of oxygen. Kamu akan dapat number of mole. Dan berapa titik perpuluhan sayang? Semua calculation tak boleh bundah. Kena empat titik perpuluhan I mean bunda lah kalau dia ada Kalkulator penuh sepuluh titik perpuluhan tu hang bunda lah, han. jangan sampai sepuluh tu Okay, bunda sehingga Empat titik perpuluhan For decimal place Lepas dapat Number of mole, ingat soalan Aluminium dengan oksigen tadi Kita cari simplest Ratio Dan simplest ratio Adalah ambil number Of mole yang kamu kira kat atas bahagi dengan smallest number of mole. Antara dua ni siapa yang kecil kita akan bahagi dengan nombor yang sama. Bermakna salah seorang mesti kena dapat satu. Okey, salah seorang mesti kena dapat satu. Dan kat sini soalan saya, siapa dapat satu? MG ke O? Mg ke O? Oh. Mg. Okay Buat tak nak bagi memang nak kamu kira. Okay Dan lepas dapat, dapat yang ni, dah kira, dah darab kalau perlu darab, dah darab, kamu akan dapat empirical formula. Dan empirical formula adalah sentiasa logam terlebih dahulu, so dia akan jadi Mg berapa? Oksigen berapa? Okay. Kamu kena buat sebab kamu kena hantar saya nak tengok. Okay. Ada masalah untuk yang ni? Boleh kira? Okay. Kalau boleh kira pre-lab yang kamu buat ini saya nak hari ni sebelum pukul 6. Boleh? Scan siapa yang dah buat, scan upload je nanti kat Google Classroom saya buat saya akan buat satu assignment kat situ. Kamu kamu hantar je. Okay? Ada masalah? Tak ada. Uh, miss. Ya. Yeah. Ya. Yeah. Uh, yang soalan nombor 4 yang prosedur tu kan kan dia semua kita buat data eksperimen. So, uh -huh. kita nak buat macam mana? Ada yang uh, nombor empat. Prosedur. Prosedur. Yang ni ke? Construct table. Uh, ah yeah. ya. Jawab yang ni. Jawab yang ni lah. Tak faham soalan Amira sekali lagi. Uh, yang ni soalan nombor ke? Yang ni bukan soalan empatkah? Soalan empat tu apa? Construct so, a table Dia kena, buat, dia kena buat table apa-apa Oh okay Soalan empat adalah construct Oh okay dia bukan soalan empat okay Soalan empat construct a table to record The data for the experiment Okay uh, Yang ni kita tengok sekarang Let, let procedure alright sebab saya perlukan Procedure kita tengok sekarang Okay Soalan empat. Yes. Kita kena buat table. Ya. Yeah, kamu kena buat table. Sebab kamu kena ambil data. Alright. Where is my... Tarang, tarang, tarang. Satna... Okay, ada dua benda yang saya nak kamu buat Based on the procedure yang kamu akan dapat daripada lat manual Baca First thing, sebelum table yang uh, Amira tanya Saya nak go through sikit yang something kita panggil jota Yang hmm, pelajar lama-lama tu dia tahulah Yang baru What is jota? Jota is actually your procedure Tapi dalam bentuk diagram And also flowchart Okay. Dalam bentuk diagram and also flow. Maksud dia. Step one. weigh the crucible and record the exact mass. So kat jotter kamu, kamu akan ta, tak nak guna ayat. Kita akan lukis lukisan. Tak payah lukisan 3D weh. Okay. Penimbang. Ni penimbang saya. Penimbang buruk saya. Okay. Lepas tu kat atas tu nak letak crucible. So letaklah crucible kamu dengan penutup. So kamu hanya tulis kat tepi Record mass Okay Yang ni hanya perlu label crucible Okay Plus lead kalau kamu nak Next step, turun ke bawah Ataupun uh, kalau kertas kamu ke tepi Flow lah ke tepi Second step, place approximately 0.25 gram of zinc powder So that is my penimbang Masih duduk atas penimbang Okay, crucible ada kamu label je lah masuk 0.25 gram of zinc powder itu adalah jota turun lagi alright carefully added 10 ml of 6 molar hydrochloric acid solution into the crucible containing zinc powder so saya ada crucible dalam ni sekarang label kamu ada approximately 0.25 gram of zinc powder. Kamu masukkan apa? Kamu akan tuang masuk dalam ni. Kamu perlu ada 10 ml of 6 molar hydrochloric acid. Masuk. Soalan kata carefully. So kamu boleh cakap drop by drop. Okay, kamu boleh kata drop by drop. Dan stir. Glassrop. Itu adalah jota. Dan sehingga habislah. Bermakna dalam jota adalah kamu akan convert semua perkataan-perkataan ini kepada lukisan dan dengan perkataan yang minimal. Perkataan yang biasa kita akan letak dalam jota hanya adalah uh, pendek. Tak ada ayat panjang. Okey, kalau dia adalah hydrochloric acid, berapa mililiter, berapa molah kalau dia adalah sebok, sebok apa berapa gram? Saiz beaker berapa? Kalau kita guna beaker, kalau ada guna beaker, okey saya guna beaker 50 ml. Lukis beaker 50 ml. Masuk apa dalam tu? Yang tu adalah jota. Okey, dan lukisan kamu boleh as simple as apa yang saya lukis, tak perlu 3D, tak payah merapu-rapu semua tak ya. Okey. Lepas tu, zinc powder does not dissolve, continue adding the acid. Kamu cakap lah kat situ. Sekarang kat crucible kamu, alright kat crucible kamu sekarang, dah solution lah. Zinc plus HCl solution. Sebab tadi kita dah tambah. Betul? So kalau tulis lah, if did not dissolve, baru kamu tambah berapa? Tambah 5 ml of HCl. If there is still zinc powder. Alright, ayat paling pendek yang kamu faham. Lepas tu sambung. Place the crucible on the hot plate in the fume cupboard and heat the content slowly. So biasanya fume cupboard saya macam ni je. Fume cupboard saya bodoh-bodoh je. That is my hot plate. Okay. So label lah. Hot plate. Tempat pemanas. Put your crucible with liquid. Which is your zinc plus HCL Panaskan See that? Alright untuk uh, yang first year Untuk yang baru masuk Ni adalah what do we mean by jota Dan kamu kena ada jota ni sebelum minggu depan Dalam crack slab Dalam crack slab Ada video berkaitan dengan jota Boleh ikut yang tu Boleh tengok yang tu Kalau kamu rasa tak faham apa maksud step dia Boleh tengok video tu tapi tak payah lukis sampai 3D macam dalam video we. kita yang tu nama pun video hang tak payahlah GG sangat nak lukis analytical balance dalam bentuk 3D tak payah wey kotak habis lah betul jota tak patut sama saya ada 21 orang dalam kelas saya tak ada satu jota yang patut repeat sebab dia adalah hasil lukisan kamu cara masing-masing adalah cara berbeza macam mana flowchart kamu nak jalan up to you Jota ni satu benda je. Bila saya tanya balik, kamu faham. Saya tak faham tak apa. Kamu kena faham. Kamu bertuah sekarang, kamu masuk lab, kamu tak masuk lab dengan saya. Sebab masuk lab dengan saya, benda yang boleh bawa masuk hanya adalah jota. Kamu tak boleh bawa masuk lab manual. So jota kamu buat elok, amali kamu jadi lah. Jota kamu tunggang langgang, amali kamu tunggang langgang lah masuk degree nanti masuk kat universiti nanti kamu tak akan bawa lab manual lab manual tu mungkin 5 keping kertas 10 keping kertas ah akan bawa masuk sekeping jota je kamu kena baca sebelum amali kamu kena lukis benda-benda info info penting bila kamu tengok saya dah sampai kat step 1 saya dah timbang kamu tengok jota kamu dah tahu dah okey step 2 saya kena timbang uh, zinc powder berapa bukan nak cari dalam ayat weh nampak itu adalah jota okey dan Uh, soalan empat tadi Amira tanya Soalan empat tadi uh, Nak buat table Senang je result table tu Soalan empat tu Senang sangat Tengok apa yang dia minta timbang Step one Wait the crucible and record the exact mass Bermakna table kamu Akan ada Crucible Alright Mass berapa gram Betul Lepas tu, yang kedua, dia minta timbang Zinc powder Alright, so kamu akan tulis Zinc powder Zinc powder yang dia minta timbang Adalah lebih kurang 0.25 Kamu tak akan dapat 0.25 Kamu mungkin akan dapat 0.25013 Nampak? Okay, so Pastu kamu akan dissolve Kamu akan buat first heating So first heating, mass dia berapa? itu yang kamu akan timbang. Nampak? Alright, second hitting, third hitting. Itulah yang kamu akan dapat. So that is your question number four. Saya menjawab soalan ke sayang? Um, jawab no, miss. Ya. Yeah. Uh, soalan empat tu tadi saya memang terlepas. Saya minta maaf, saya memang terlepas. Dan soalan empat tu kamu tak boleh buat kalau kamu tak tengok prosedur. Okay? Question? question. Saya minta maaf banyak masalah teknikal. I promise it will be better next week. Saya tak tahu apa jadi kat PDF saya. Dia tak just not working. Ada soalan? Uh, madam. Yeah. Sorry, this is me just making sure. Madam akan post uh, this this tutor on YouTube, right? Yes, I will post this on YouTube. Alright, thank you. Okay. Uh, ada kelas ke lepas ni? Lunch. Lunch break. Okay. Ah uh, tak drag, tak drag. Jangan risau. Saya pun lapar gila dah. Tadi kelam 4 jam. Ah uh, tak, saya tak drag. Ah uh, just nak bagi tahu, nak ingatkan ada dua benda kena hantar. Benda yang kena hantar hari ini adalah prelab. Prelab kena hantar pada hari yang sama. Tiap-tiap minggu yang ada prelab. Jota biasa saya akan bagi masa sikit. Jota saya akan minta hari Jumaat pada minggu itu. Alright. Uh, pada Google Classroom juga So pada Google Classroom Kamu akan nampak due date Ikut due date tu Jangan sampai saya kejar kamu Okay So jota kena hantar hari Jumaat uh, Pre-lab kena hantar petang ni uh, Sebelum pukul 6 Boleh? Sepatutnya dah ada jawapan lah Betul Sepatutnya dah buat lah Juma, Cuma jota je belum buat uh, Semua benda yang kamu perlu Ada di Google Classroom saya Dan juga campsite campsite tu cuma kamu pergi tekan link untuk dapat video je. Okay video saya malas nak tak, tak saya masuk link je pun saya malas kat Google Classroom. Pergi cari link kat campsite. Ada link untuk uh, jota, ada link untuk eksperimen. Sebelum minggu depan. Okay. Minggu depan eksperimen kan? Sebelum minggu depan, pergi kat campsite. Pernah buka ke campsite tu sayang? Ada yang pernah buka? Tahu ke campsite tu apa? Pernah dengar? Tak pernah dengar? Nah. Ah. Pernah. Dapat link dah kat mana-mana? Dapat. Okay Just nak adjust lah Pergi kat campsite. Sekali je saya ajar. Lepas ni tak ada lah. This is your campsite. Pergi kat bahan pengajaran dan pembelajaran. Sistem STS, sistem 2 semester, semester 1. Tekan. Bahan PDP. Masuk. Amali. Pergi kat Amali. Bukan pergi kat video pembelajaran tau. Pergi kat Amali. Experiment 1. Okay. So uh, pre-lab saya dah bagi. Soalan pre-lab tak payah letak kat campsite sebab saya nak kamu buat. So soalan tu dah ada. Procedure pun saya dah bagi. Lab manual kamu. Kat sini kamu hanya perlu video dan eksperimen data. Sebab yang ni memang college yang tentukan. Satu college guna yang sama. So yang tu saya tak boleh nak bagilah. Uh, video. Jota adalah jota. Video jota. Eksperimen. Okay. Yang ni. Video eksperimen kamu kena tengok sebelum kelas saya minggu depan. Okay? Kamu kena tengok video eksperimen ni sebelum minggu depan lepas kamu siap jota. Biasanya saya akan cadang macam kamu saya, saya minta jota hantar hari Jumaat kan? So satu ahad sebelum kelas saya hari Senin tu kamu tengoklah Mali ni. Kena ada jota dah sebab kalau tak kamu tengok kamu nganga je. Dengan jota tu, kamu pergi ke eksperimen data. Belum diaktifkan, memang tak buka lagi. Hai Jumaat kot, saya rasa. Sabtu Ahad lah kamu buat. Okay. Pergi ke eksperimen data. Saya nak kamu ambil eksperimen data ni untuk eksperimen kita minggu depan. Kita akan go through eksperimen data. Saya nak tengok eksperimen data yang kamu baca dengan saya baca betul tak? Cara nak dapat data tu. Okay. So, pre-lab. Seterah, prosedur kita seterah Jota buat sebelum hari Jumaat hantar Eksperimen video wajib tengok sebelum kelas minggu depan Okay, eksperimen data pun wajib tengok Video jota ni sebenarnya kalau kamu tak tengok pun tak apa Sebab video jota ni kalau kamu faham apa yang lab manual tulis tu Okay je Tapi kalau kamu malas nak baca, kamu boleh lah tengok video jota tu Sama je Okay, cuma yang ni wajib eksperimen dengan eksperimen data wajib. Post lab minggu depan kita cerita pula pasal post lab one by one. Okay? Question? Okay? Setuju tak setuju? Okay ke sayang semua? Too much? Okay madam. Okay madam. Eksperimen satu ni masih warm up sayang. Masuk eksperimen dua dengan tiga. Ha, yang tu lah saya akan bagi latihan tak berhenti. Yang ni setakat empirical formula tutup mata boleh kira. Okay? Boleh? Uh, ni Wan. Ya. Yeah. Yang kan kalau yang construct table tu jadinya kita tak payah letak pun kan dia punya buat-buat pun just construct table dan fill in dengan apa ni je. Uh, construct table yang pada jota masa kamu hantar uh, kat free lab tu tak ya tak ya ada data lah mana ada data kan. Tak buat mali lagi. Table tu kamu akan guna untuk minggu depan. Kan saya suruh tengok video eksperimen dengan uh, eksperimen data tu kan Eksperimen data tu memang tak bagi lagi Bagi nanti lagi apa lagi pening Hari Jumaat saya sedia buka So eksperimen data tu nanti dah buka Dari eksperimen data tu lah kamu masuk ke dalam table kamu Sebab tu saya cakap Nak tengok video eksperimen dengan nak tengok uh, uh, eksperimen data Jota mesti kena ada dulu Sebab tu saya nak kamu hantar jota hari Jumaat Okay boleh. Jota kena ada dulu. Kalau tak memang tak boleh proceed. Okay. So hari ni settlekan prelab yang tak boleh kira ataupun yang tak habis jawab. Settlekan prelab. Hantar sebelum pukul 6. Upload kat Google Classroom. Uh, next hari Jumaat buat jota. Sebelum next week tengok video eksperimen dengan uh, data. Okay. Question? Boleh? Alright. Kesian gila apa batch COVID ni lah. Bika-bika terselamat. Kalau tak dok pecah je kerja dia. Aja. Tapi uh, kita kita harap balik sen depan memang kamu akan ulang baliklah amali ni Rugi kalau tak sangat rugi. Masuk degree, masuk lab tak tahu apa, memang rugi. Okay, Kat sini kita belajar teori je. Alright. So kalau tak ada apa-apa, I think that's it for today. Video saya akan upload kat YouTube uh, by today, paling lambat by tomorrow, by today kot. Okay. Alright, kalau tak ada apa, I think that's it for today. Thank you and have a good day. Thank you, Nadia. Thank, Thank you, Miss. Thank you, Miss.